nampak macam normal hari ni, pagi ni. Nampak ramai yang keluar. Mungkin ramai yang keluar cari barang. Barang makan dah habis kot. So, hari ni Sabtu. 28 hari bulan. 28.20 pagi. First time kita orang keluar untuk cari barang makan. Dalam tempoh perintah kawalan pergerakan lah. Cari market yang terdekat dah. So yang terdekat kat sini Hero kan. So langkah-langkah macam saya cakap tadi, yang perlu diutamakan ialah jarak lah. Kena kekalkan jarak. Tak ada direct contact. Lepas tu langkah-langkah kebersihan lah yang perlu diambil selepas ni lah balik. So kita tengok ramai tak orang hari ni. Saya keluar pagi hari ni takut crowded kan, takut ramai sangat. Tapi saya rasa memang dah ramai pun. Tengok market kat depan tu. Okay, kami dah sampai. Saya dah sampai dekat Hero hari ni. Nak pergi beli barang. Tapi ingatkan kita orang je. Nak datang awal rupanya dah queue dah ramai dah queue. Panjang dah queue. Dekat Hero, dekat taman area Taman Dagang Ampang ni. So, kena pergi queue lah. Alright, nak buat macam mana? Tutup muka tak? Tak payah. Sanitizer. Okay, sanitizer. Right. So, let's go. Dalam Hero, memang ramai hari ni. Pagi ni. Saya rasa diorang dah start queue daripada pukul 7 pagi tadi dah untuk masuk ke dalam ni untuk beli barang-barang keperluan harian. Macam biasa jarak diorang kekalkan masa queue 1 meter. Lepas tu masa nak masuk ke dalam ni ada scan lah. Ada scan suhu yang betul-betul orang kata dalam keadaan sihat sahaja yang dibenarkan masuk lah. Lepas tu hanya satu ataupun dua wakil bagi setiap keluarga lah. So, alhamdulillah. Settle beli barang. Tu barangnya boleh tahan. Satu troli. So saya pujilah. Apa ni orang kata masyarakat Malaysia, saya pujilah. Memang tersusun lah orang kata, tak ada yang berebut-rebut. Kira alhamdulillah lah hari ni proses orang kata pembelian walaupun ramai tapi semua ikut queue dan semua ikut jarak dan tak ada yang berebut-rebut. Nak bayar pun duduk dalam keadaan yang ada queue lah. Okay. Terima kasih. So, terima kasih kepada semua rakyat Malaysia.
Langkah-langkah balik ke rumah. Jemur barang yang tidak boleh dibasuh. Tu kalau nak buatlah. Jemur kunci kenderaan lah. Boy, basuh tangan. Ha, basuh tangan tu. Kita buatlah. Okey. Lepas tu mandi dan bersihkan badan. Minum segelas air suam. Antara langkah-langkah yang kita perlu ambil selepas kita keluarlah. Okey. So, sehingga berjumpa di video yang akan datang. Stay safe. Utamakan keselamatan dengan ikut langkah-langkah yang telah ditetapkan. Okay.